Untuk makluman juga Selain dia menguruskan pelaut Anak saya pun ada belayar juga Maksudnya ada oh, adalah kan siap. saya punya apa? And ada waris lah ha, ya, dalam bidang itu, kelautan dia. Itu yang dikatakan legacy tu kan Oh itu maksudnya Okey, <laughs> kan? Okay. Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan, dan salam sejahtera kepada para followers dan viewers kalian Uh, kita kembali ke podcast Legacy untuk episod yang ketiga. Uh, pada dua episod yang lepas, uh, kalau viewers dan followers masih uh, ingat, saya telah membawa kepada anda pengenalan uh, tentang diri saya dan uh, serba sedikit tentang support sistem uh, saya iaitu keluarga uh, dalam saya menjalani kehidupan sepanjang saya berkerja sebagai seorang pelaut. Uh, Bermula pada podcast kita episod ketiga pada kali ini, saya akan mula membawa kepada followers dan viewers uh, tentang perkara-perkara dan cerita-cerita yang berkaitan dengan kerjaya sebagai pelaut. Apakah konten podcast kita pada kali ini? Stay tuned dan kita akan kembali sebentar lagi. Kita kembali ke podcast Legacy seperti yang saya kongsikan uh, pada episod satu. Ramai di kalangan uh, masyarakat yang telah bertemu dengan saya, bahkan ada yang sampai datang ke rumah saya untuk mengetahui uh, tentang kerjaya kelautan atas tanggungjawab sosial, maka saya telah mewujudkan podcast ini uh, bagi uh, mewujudkan satu knowledge uh, sharing session. Sebelum kita mengenali kerjaya kelautan, kita perlu mengetahui perkara-perkara yang asas Uh, dan bagaimana keperluan uh, dasar uh, kelautan di negara kita di Malaysia. Jadi pada hari ini saya sangat bertuah kerana atas kesudian tetamu khas kita uh, bagi mengupas keperluan negara uh, dalam uh, bidang kelautan ini. Bersama-sama dengan saya um, uh, saya perkenalkan kepada uh, para followers dan viewers uh, pengarah bahagian pembangunan perkapalan dan pembangunan pelaut Malaysia iaitu Kapten Nazriah Bahawasan daripada Jabatan Laut Malaysia. Selamat datang Kapten. Okey terima kasih Kapten uh, Razak hmm. atas apa undangan kepada podcast Legacy ini Okey. Macam mana Kap? Okey ya, eh? senang jumpa tempat ni. Oh okey, saya saya biasa dekat kawasan lah. <laughs> okey, alhamdulillah. Kalau cap sesat, kita ada GPS kan? Ah, okay. Jadi sebelum kita kupas topik kita pada uh, hari ini, cap boleh cap kenalkan uh, diri cap pada followers dan viewers. Okay, terima kasih sekali lagi. Terima kasih kepada Kapten Razak kerana menjemput uh, saya untuk terlibat sama dalam podcast Legacy ini. Mm -hmm. uh, okay. Saya rasa ini merupakan uh, pertemuan kali ketiga atau keempat dengan Kapten Razak lah. <laughs> yang mana saya passionate bercerita pasal pelaut lah. Jadi pada hari ini mungkinlah saya cerita sikit pasal diri saya lah. Hmm. Uh, nama saya Nazri bin Abu Hassan, uh, berumur 57 tahun. Asal uh, di Kuala Pilah Negeri Sembilan lah. Oh wagi, uh, lah ni. Ah lah. Oh, Waris. Dan uh, sekarang berkhidmat di Jabatan Laut lah. Okay. Seperti yang kita razak sebut tadi, saya sebagai pengarah pembangunan perkapalan dan juga pembangunan pelaut di Jabatan Laut uh, Jabatan Laut Malaysia yang mana terlibat secara lah dengan apa dengan uh, urusan pembangunan perkapalan dan juga uh, pembangunan uh, pelaut. Mm -hmm. Dan untuk makluman uh, saya memasuki apa di bidang kelautan ni selepas tamat form 5 kan selepas bersekolah di di Seremban saya masuki Akademi Laut Malaysia pada tahun 86 dan uh, 86 sehingga tahun 1988 saya mula kerjaya di laut kan hmm. dan uh, selepas saya mendapat apa ada highest apa CO, tiket COC ataupun perakuan kekompetenan master foreign going kan uh, saya terus berkhidmat dengan uh, kerajaan Malaysia lah di Jabatan Laut masa tu dia panggil Jabatan Laut Semenanjung Malaysia tapi hmm. sekarang ni Jabatan Laut dah digabungkan yang mana Sabah dan Sarawak dan, dan Sabah dan Sarawak dimasukkan dengan Semenanjung Malaysia dan dipanggil sekarang Jabatan Laut Malaysia lah hmm. dan uh, sekarang ni office di Pelabuhan Kelang kan dan uh, untuk makluman juga selain dia menguruskan pelaut uh, anak saya pun ada belayar juga maksudnya oh, adalah ada lah kan siap. saya punya apa ada waris lah ha, uh, uh, dalam bidang itu, Itu yang dikatakan legacy tu kan? Oh itu maksudnya. ha, <laughs> <laughs> uh, itu legacy tu. Ha. Uh. Okey Cap, so uh, pengalaman belayar sendiri berapa tahun tu? sebelum sebelum berhijrah ke Jabatan Laut Malaysia? Itulah saya belayar selama 12 tahun, saya kata 86 sampai 98 mm -hmm. dan uh, saya berkhidmat dengan apa, syarikat perkapalan MI, uh, MI, Malaysia International Shipping Corporation Berhad eh, lah, ataupun MIC Berhad MC, hmm. yang mana terlibat saya langsung dengan apa, uh, kapal LNG dan juga ada 2-3 kali saya belayar atas kapal produk tanker dan juga ada apa ada crude carrier lah di di apa di syarikat yang sama Mhm. Lah. Uh -huh. Dan di Jabatan Laut pula, bila saya masuk perkhidmatan Jabatan Laut pada 98, saya terlibat saya langsung dalam apa? The maintenance lah, ataupun uh, penjagaan rumah api sepanjang Selat Melaka, kan? Lah? Yang mana sepanjang Selat Melaka tu kita ada 10 rumah api dan saya terlibat saya langsung jadi masa tu Alhamdulillah lah kita boleh aplikasikan kita punya apa? pengalaman dan juga apa uh, suku ke kepakaranlah yeah, komputerasi yeah. lah, mm. dalam meningkatkan uh, alat bantuan pelayaran di selat melaka dan akhirnya sekarang ni saya menjawat, apa menjawat uh, jawatan pengarah di bahagian pembangunan pelaut dan juga pembangunan perkapalan lah mm -hmm. di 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 apa di jabatan laut malaysia mm -hmm. cap saya difahamkan cap juga berpengalaman mewakili ataupun uh, represent Malaysia di uh, International Maritime Organization di IMO. Okey, bila tengok macam uh, apa aktiviti perkapalan ni? Aktiviti perkapalan ni ataupun dia punya sektor perkapalan ni adalah uh, merupakan aktiviti global yang mana kita terikat dengan peraturan <coughs> antarabangsa, standard antarabangsa yang mana dikawal oleh dikuasli oleh agensi yang di bawah United Nations lah. Hmm. United Nation, United Nation atau pertubuhan bangsa-bangsa bersatu ni ada banyak agensi, ada yang agensi nuklear, hmm. ada agensi apa perkapalan ataupun IMO dia panggil International Maritime Organization. Hmm. Dan juga banyak lagi agensi kesihatan kan. Uh, sektor perkapalan terletak di bawah uh, di bawah apa International Maritime Organization, IMO ataupun uh, ialah IMO. Hmm. Dan dia ber, berjabat di London lah. Jadi pada tahun 2017 uh, yang mana IMO dia try bukan try lah dia ada promosi ataupun apa uh, langkah-langkah promosi untuk menggalakkan pekerjaan untuk apa, untuk mencari bakat-bakat barulah. Jadi dia nominate dia minta setiap negara nominate satu orang sebagai IMO maritime member lah. uh -huh. Jadi pada tahun 2017, uh, Jabatan Laut masa tu dia mencalonkan saya kan? Uh -huh. Jadi saya dilantik selama 3 uh, tahun kot. Uh -huh. Jadi banyaklah saya terlibat uh, untuk apa? Untuk saya terlibat secara langsung untuk promosi kejaya sebagai pelaut ni. di seluruh Malaysia lah. dan uh, banyak juga saya juga buat engagement dengan sekolah, dengan universiti di Sabah dan Sarawak dan di Semenanjung. Dan itulah tujuan dia untuk menjayakan fungsi ataupun melaksanakan promotion yang dikendalikan oleh International Maritime Organization IMO untuk mempromosikan kejayaan sebagai pelaut. Hmm. Apa perasaan Cap masa tu bila mewakili Malaysia? Itulah bila bila dapat pelantikan tu daripada di London di di, di 2017 lah oleh adalah dia bagi apa crash tu dia bagi kepada saya oleh apa secretary general of IMO hmm. kan lah masa tu Mr Kitak Lim eh. Lah. Hmm. so satu saya rasa bertuah lah pasal dilantik pula masa yang sama uh, sesuai dengan, dengan, jiwa saya yang banyak bukanlah kata nak nak menonjol je lah, tapi memang saya terlibat saya langsung banyak dengan pembangunan kerjaya pelaut lah hmm. jadi bila diberi tugas tu saya bergerak secara secara apa aktiflah dengan tim daripada Jabatan Laut dan juga ada satu lagi badan yang di bawah apa di bawah Jabatan Laut dia panggil KWPPL, hmm. Kumpulan wang Simpanan perdagangan tahu. perdagangan laut hmm. kan eh? jadi di bawah KWPPL dan juga Jabatan Laut kami bergerak aktiflah untuk untuk apa untuk promote dia, dia, apa dia kejaya sebagai pelaut ni di satu semua seluruh Malaysia lah. Mm. Uh, jadi itulah maksudnya rasa tu masa macam tanggungjawab dan juga seronok lah. Mm. Mm. So viewers sekalian uh, itu yang kita katakan tetamu kita pada malam ni dia istimewa. Dia bukan saja berpengalaman dari segi polisi kerajaan tapi dia juga terlibat sebelum ni dalam uh, apa ni keterlibatan dalam uh, antarabangsa. Okey Cap, uh, terima kasih. Uh, seterusnya uh, Cap, kita tahu bahawa Malaysia dari segi sejarah adalah sebuah negara maritim. Ya, daripada kerajaan Melaka dahulu dan sebelum itu lagi. Uh, Selat Melaka tu uh, yang bersebelahan saja dengan negara kita juga merupakan salah satu jalan perdagangan utama. Uh, yang mana uh, menurut statistik lebih kurang 90000 kapal transit di selat melaka uh, dalam masa setahun ya kapal dagang. Uh, tetapi kan ramai orang tak tahu kan wujudnya Jabatan Laut Malaysia ni. Wujudnya Jabatan Laut Malaysia dan seterusnya tak juga ramai yang tahu tentang kerjaya kelautan ni. Sedangkan kita tahu kapal banyak lalu di selat melaka. Dan kita tengok kapal tu hari-hari kalau kita pergi Port Dickson ke atau pergi di mana-mana di Johor. Kita selalu nampak kapal-kapal ni banyak tapi tak ramai yang tahu tentang kerjaya ni. Kan? Jadi to to break the ice lah. Eh? Yeah. to break the ice. Boleh Cap terangkan uh, siapa itu Jabatan Laut, uh, apa fungsinya dan kepentingan Jabatan Laut itu pada negara. Okeylah, mungkin saya boleh tambah, kan, apa, bidalan Melayu lah. Ha nak tahu apa lebarnya padang tanya Ini pada belalang. sang belalang ha, betul nak tahu dalamnya apa dalamnya lubuk tanya pada seluang seluang ya yeah. itulah aku nak tahu dalamnya laut dan juga besarnya kapal tanya jabatan laut <laughs> itulah fungsi jabatan laut bagi memang jabatan laut ni adalah satu agensi teknikal di bawah Kementerian Pengangkutan hmm. di bawah Kementerian Pengangkutan ni yang sekarang menteri dia adalah hmm. YB Anthony Loke, kan? Eh? Dia ada banyak agensi di bawah Kementerian Pengangkutan. Untuk bahagian darat dikawal oleh JPJ, Jabatan Pengangkutan Jalan. Untuk bahagian udara dikawal oleh dulu DCA lah apa apa Department of Civil Aviation. Betul. Betul. ataupun sekarang dah panggil CAM ataupun CAM lah. Hmm. Dan untuk laut dikawal apa dikawal oleh apa Jabatan Laut Malaysia lah. Hmm. Ha, jadi Jabatan Laut Malaysia ni sama macam JPJ. Boleh panggil JPJ laut ke? kem laut ke. Hmm. Memanglah itulah maksudnya eh uh, Jabatan Laut ni terlibat macam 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 kita ada lesen-lesen apa memandu. Hmm. Macam JPJ tu terlibat dengan apa? Dengan uh, ujian memandu untuk bagi lesen kepada pemandu. Kan? Eh? Dalam masa yang sama JPJ juga ataupun melalui Puspakom dia akan laksana pemeriksaan kereta. Hmm. Dalam hal ni kami Jabatan Laut kita isu sertifikat ataupun certificate of competency kepada pelaut untuk pastikan pelaut tu apa kompeten, sihat dan juga mematuhi dia punya dia punya standard lah. Hmm. Dalam masa yang sama, ada satu lagi bahagian yang terlibat secara langsung dalam pemeriksaan kapal-kapal lah. Maksudnya sebelum kapal-kapal tu dibenarkan berlayar ataupun semasa pembinaan, dia akan diberi persijilan lah, ataupun dipanggil apa sijil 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 beranak kapal lah. Hmm. jadi itulah fungsi Jabatan Laut. Dia jaga kapal, jaga jaga orang ataupun apa uh, pelaut dan juga menjaga pelabuhan. Pelabuhan hmm. maksudnya uh, kena kena ingat eh uh, untuk untuk makluman uh, 80% of the apa global trade punya goods ataupun barangan dibawa oleh pengangkutan laut. Betul. Jadi pentinglah fungsi Jabatan Laut ni. Itu pasal ada IMO pun pernah membuat apa macam uh, tagline no no shipping no shopping. Contoh macam ni kan? Oh, no shipping no shopping. Uh, no shipping no shopping. Maksudnya hmm. tanpa ada uh, pengangkutan laut, saya rasa iPad ni tak sampai pada kita. <laughs> betul. Pasal macam bila kata Razak sebut tadi 90,000 kapal yang lalu lalang di Selat Melaka betul. Memang kapal kapal tu lalu lalang di Selat Melaka kerana Selat Melaka ni memang dah terbukti satu laluan yang yang selamatlah kan? laluan yang selamat yang mana kapal besar boleh lalu, kapal kecil boleh lalu, kan? Hmm. Dan rugilah kalau kalau kita sebagai apa rakyat Malaysia atau kerajaan Malaysia rugi kalau tak ambil peluang yang negara kita ni adalah negara maritim yang terkurung oleh apa laluan ataupun uh, laluan laut yang selamat. Hmm. Dan banyak pelabuhan yang ada di sepanjang Selat Melaka sehingga ke Sarawak dan Sabah sampai ke labuan. Memang banyak apa kita infra infrastruktur yang terlibat dengan pelabuhan lah.